Izinkan saya mengingatkan Dewan yang mulia ini dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al Isra ayat 26 hingga 27. Wa atizal qurba hakhu wal miskin wa bna sabil wa la tabzira. Inna al mubazirin kanu ikhwan al shayatin. Wa kan al shayatan Rabbih kafura. Yang bermaksud berikanlah hak kepada kaum kerabat, kepada orang miskin dan kepada musafir. Dan janganlah engkau membazir secara berlebihan. Sesungguhnya orang-orang yang membazir itu adalah saudara-saudara syaitan. Ayat ini mengingatkan kita bahawa pengurusan kewangan termasuk bajet negara bukan sekadar soal angka di atas kertas tetapi amanah yang menuntut keadilan, kejujuran dan keberanian untuk menolak pembaziran. Poin di Pertua, bajet 2026 ini menampakkan tanda-tanda jelas bahawa kerajaan sedang berdepan masalah kecekapan fiskal yang serius. Dan ini realiti yang sedang kita hadap. Langkah Bank Negara menurunkan Statutory Reserve Requirement dengan izin atau SRR sebanyak 1% yang menyuntik kira-kira RM19 bilion ringgit Malaysia kecairan ke dalam sistem perbankan adalah isyarat jelas bahawa ekonomi negara sedang kekurangan darah segar walaupun kerajaan cuba menafikan sebarang tanda kelemahan. Jika sistem perbankan berdasar nasihat seperti yang sering diwar-warkan, kenapa perlu suntikan kecairan skala besar ini selepas lebih 4 tahun, kadar ini tidak berubah? Hakikatnya langkah ini menunjukkan tekanan likuiditi semakin ketara berpunca daripada pengurusan fiskal kerajaan yang tidak tersusun termasuk penyasaran subsidi yang gagal menstabilkan perbelanjaan dan kelewatan dalam melaksanakan projek pembangunan. Pemotongan SRR ini oleh bank negara bukanlah sesuatu yang lazim dilakukan. Terakhir ia dilakukan pada Mac 2020 ketika kita berdepan dengan COVID-19. Pada waktu itu diturunkan daripada 30.0 kepada 2.0 menyuntik 30 bilion ringgit Malaysia dalam sistem perbankan untuk mengelakkan pembekuan kredit dan kejatuhan ekonomi. Sebelum itu juga pada tahun 2016 dilakukan ketika kejatuhan harga minyak global. Menariknya selepas penurunan SRR pada 2016, dua tahun selepasnya kerajaan bertukar tangan. Penurunan SRR Mac 2020, dua tahun selepasnya kerajaan bertukar tangan penurunan SRR pada tahun ini, kita tak tahulah dua tahun lagi apa berlaku, maka apabila SRR sekali lagi diturunkan pada tahun ini, selepas kekal stabil selama lebih empat tahun, yang beri isyarat jelas bahawa ekonomi sedang menghadapi tekanan struktur yang sangat ketara. Ia bukan langkah rutin, tapi satu langkah penyelamat yang diambil apabila bank pusat melihat risiko cairan mula menular dalam sistem keuangan. Dari sudut bajet 2020 ini pula, hasil kerajaan hanya meningkat sekitar 1% daripada 340 bilion ringgit Malaysia pada tahun 2025 kepada 343.1 bilion pada tahun 2026. Itu unjuran yang aktualnya kita belum tahu sebagaimana disebut oleh pandan tadi, satu keadaan yang sangat serius dan sangat kritikal. Pembelanjaan melonjak hampir 4% daripada 450 450 bilion kepada 470 bilion. Ini bukti bahawa pertumbuhan hasil negara tidak seiring dengan kadar perbelanjaan kerajaan. Dan lebih membimbangkan, walaupun kerajaan berbangga dengan dasar penyasaran subsidi, penjimatan yang kononnya diperolehi tidak membawa pengurangan belanja, sebaliknya wang itu dialihkan kepada pengurangan, kepada perbelanjaan yang lain. Datuk ini, Puan Iri Pertua, ini belum lagi kita bangkitkan soal hutang yang sedang dibuat oleh kerajaan. Saya ingin ingatkan, pada tahun pada belanjawan 2025, Kerajaan unjurkan hutang baharu pada tahun ini 80 bilion ringgit Malaysia. Tetapi sehingga Oktober bulan ini kalau kita semak di dalam bank negara, kerajaan dah pinjam 85 bilion ringgit Malaysia. Dalam belanjawan 2026, kerajaan tak berani beri unjuran hutang baharu. Hanya berani sebut diusahakan akan turun. Dalam keadaan kerajaan sebut dengan jelas unjuran 80 bilion ringgit Malaysia pun kerajaan tak mampu dah capai dan terlebih 5 bilion. Walaupun bolehlah kita mungkin kita boleh bagi alasan menjelang akhir tahun ini dengan dengan sedikit penyusahan dengan redemption dan sebagainya. Tapi realitinya sehingga bulan ini kerajaan dah pinjam 85 ringgit uh, bilion ringgit Malaysia. Saya bimbang yang kerajaan tak umum akan terlebih dari hutang yang dibuat. Persoalan pertama saya ialah adakah kerajaan masih kekal dengan unjuran bahawa kerajaan akan bebas sepenuhnya pada hutang pada tahun 2053. Saya petik Uh, petikan akhbar pada 30 Mac 2023 kenyataan daripada MOF hutang kerajaan persekutuan dijangka selesai sepenuhnya pada tahun 2053 soalan saya adakah unjuran ini masih kekal dalam keadaan saya tidak nampak dan kita tidak nampak bagaimana kerajaan boleh mengurangkan hutang ini daripada satu tahun ke setahun dalam keadaan terpaksa menerima hakikat ia semakin membengkak dengan pengurusan hutan pada hari ini. Saya juga menimbulkan persoalan besar. Apakah wajar pelaburan oleh GLC dan GLIC dimasukkan sekali dalam angka spending nasional seperti yang diumumkan oleh Belanjawan 2026? Dalam ucapan Perdana Menteri, disebut bahawa jumlah 470 bilion akan digembelin sebagai sumber nasional termasuk 30 bilion ringgit Malaysia pelaburan daripada GLIC 83 bilion ringgit perbelanjaan bangunan kerajaan dan dana institusi di bawah MOF. Namun secara prinsip the MOF incorporation. Namun secara prinsip fiskal pelaburan oleh GLIC seperti KPSP, PNB, Khazanah dan Petronas adalah dana milik pencarum dan pelabur bukan perbelanjaan awam yang tertakluk pada kelulusan parlimen. Jika ini dimasukkan dalam pengiraan perbelanjaan nasional, ia boleh mengelirukan rakyat, menggambarkan seolah-olah kerajaan berbelanja lebih besar daripada hakikat sebenar. Dengan bahasa mudah, yang kita nak luluskan dalam perbahasan ini ialah 470 bilion yang diumumkan oleh Perdana Menteri atau 420 bilion dalam buku ni kata 421 bilion. Tetapi kerajaan atau PM umum 470 bilion. Termasuk pelanjaan daripada GLC atau GLC. Di antara dua angka ini yang mana kita nak lulus? Sudah tentu jawapannya ialah dalam buku besar ini. Dalam buku ini 421 bilion. Jadi apa apa sebenarnya sebab dimasukkan secara pasti akan ada spending daripada GLC sebanyak 30 bilion apa nak jadi dengan perancangan-perancangan korporat yang telah dibuat oleh GLC dan GLC sebelum daripada ini. Puan petua, saya beralih kepada tajuk berikutnya iaitu melalui Khazanah Nasional Berhad. Dilaporkan akan melabur 600 juta ringgit Malaysia bagi kerja-kerja pemulihan dan pembangunan karkosa Seri Negara. 600 juta ini bukan jumlah kecil Puan petua. Wang sebesar ini boleh membina ratusan sekolah baru, menaik taraf hospital daerah, memperluas jaringan internet di pendalaman, ketika rakyat bergelut dengan kesara hidup kerajaan mula melabur ratusan juta untuk mengulihkan sebuah bangunan mewah yang hanya akan ini mati oleh segelintir golongan berada kita tidak menolak pembangunan tetapi kenapa 600 juta ini diumumkan dalam keadaan kita bergelut dengan isu kewangan dan ekonomi kesara hidup pada hari ini saya masih ingat pandan ketika mana bekas perdana menteri datuk seri najib mengumumkan pada tahun 2016 mengumumkan 650 juta ringgit Malaysia ketika itu tahun 2016 untuk naik taraf Taman Tasik Perdana yang dikenali sebagai Lake Gardens. Pada masa itu, Pandan keluarkan artikel apa jaminan 650 juta ini tidak akan digunakan untuk dana PRU 14. Maka hari ini saya nak bertanya, apa jaminan 600 juta ini tidak akan digunakan untuk dana PRU yang ke-15. Soal yang penting sebab itu. Saya nak minta menuntut kerajaan supaya menuntut kerajaan memastikan tiga perkara penting. Pertama, proses ukur bahan bagi menentukan kos sebenar kerja kerja punah ini dibuat secara terbuka. Dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira orang -kira negara. Yang kedua, proses bidaan tender bagi setiap pakej kerja hendaklah dilaksanakan secara terbuka dan terus. Dan yang ketiga, setiap pembida mesti membuat perisytiharan terperinci yang menunjukkan pemilikan sebenar, struktur pegangan dan aliran. Wang projek... Poin ini petua, saya beralih pada berikutnya isu digital. Kerajaan berbangga kononnya. Peruntukan 1.55 bilion ringgit Malaysia bagi peluasan points of presence dan pelaksanaan jendela 2 di bawah bajet 2026. Namun, selepas 5 tahun pelaksanaan, sasaran jendela fasa pertama masih belum tercapai sepenuhnya. 87% kemajuan direkodkan di Sabah dan Sarawak setakat Oktober 2025. Tempoh kelulusan menara telekomunikasi luar bandar pula pada petua hanya mengambil masa kira-kira 24 bulan. Masih mengambil masa 24 bulan. Berbanding hanya 8 bulan di kawasan bandar. Soalannya, apakah langkah konkret yang telah diambil oleh Kementerian Digital untuk mempercepatkan proses ini? Dan mengurangkan jurang digital untuk kawasan luar bandar, bandar dan luar bandar, khususnya di Sabah dan Sarawak. Sasaran likutan 100% bagi 4G dan 80% bagi 5G menjelang tahun 2027 ini, ia realistik atau sekadar menjadi angka indah dalam teks ucapan belanjawan semata-mata laporan PSC menunjukkan pelaksanaan jendela masih tidak sepenuhnya berasaskan tender terbuka saya ingin bertanya apakah penanda aras kos pemasangan jendela optik per kilometer yang digunakan oleh kerajaan oleh MCMC dan pihak industri adakah sebagai yang disebut kos Malaysia ini lebih tinggi berbanding dengan Thailand dan Vietnam dan jika benar apa faktor yang menyebabkan perbezaan ini. Saya minta Kementerian Digital bentangkan kepada Dewan ini. Perbandingan kos sebenar per kilometer. Bagi memastikan tiada ruang ketirisan berlaku di bawah program yang besar ini. Puan Yeri Petua, dalam isu pendidikan, saya terima kasih yang Mbak Tambun telah mengumumkan pembinaan sekolah menengah pendidikan khas di Pasir Mas. Terima kasih daun keladi kalau ada lagi, nak lagi. InsyaAllah. Cumanya, saya ingin memberikan sedikit rasa pembalas. Jika ia dilaksanakan dengan naik taraf sekolah menengah sedia ada kepada sekolah pendidikan khas sepenuhnya, ia akan jimatkan kos dengan ketara. Walau bagaimanapun, jika dilaksanakan dengan membina sekolah baru dan perasanan baru pun, kami rakyat pasti mas sangatlah berterima kasih. Namun demikian, saya syurkan kerajaan bagi tumpuan sebanyak-banyaknya kepada latihan intensif dan kursus pembangunan profesional kepada guru-guru arus perdana dan agar mereka benar-benar mampu menangani murid-murid keperluan khas di dalam kelas sedia ada. Hakikatnya guru kita dengan sedihnya kita perlu akui bahawa guru-guru kita masih belum lagi dapat menjadi pelatih atau jurulatih yang sebenar kepada murid-murid berkekurangan khas. Ibu bapa hantar guru-guru anak-anak mereka yang berkekurangan khas pergi ke aliran berkekurangan khas mereka boleh tengok sendirilah. Guru-guru kadang-kadang tidak mampu untuk nak menangani murid-murid yang berkekurangan khas kerana mereka tidak daripada pendidikan Pendidikan ataupun mereka tidak lahir, mereka tidak melalui sesi latihan khas untuk menangani keperluan murid-murid tersebut. Akhirnya, bila kita hantar anak-anak kita yang keluar khas, kita akan tengok anak-anak ni hanya dibiarkan uh, aktiviti mewarna. Setiap hari hanya mewarna. Hanya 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 mewarna semata-mata. Jadi, ibu bapa ambil keputusan, hantar di pusat di luar. Dan itu memerlukan kosnya tinggi. Jadi, sebab itulah. Daripada kita membina bangunan baru, dan itu sebenarnya lebih juga baik tetapi lebih baik kita juga menghantar guru-guru untuk menjalin latihan yang sebenar untuk menangani anak-anak yang berkepulauan khas ini. Artinya kalau anak-anak perlu anak-anak autism seperti contohnya, kita ada di sana terapi-terapi yang sepatutnya diajar kepada guru-guru kita ini sendiri. Poin yang kedua, Kementerian Pendidikan ini menerima peruntukan yang banyak. Alhamdulillah. Tetapi ia peningkatan bajet pendidikan ini tidak disajik, tidak Mengtidaklah tidaklah menggambarkan peningkatan sistem pendidikan ini sendiri. Melihat kepada graf pertumbuhan penduduk pendidikan sepanjang 10 tahun ini, trennya menunjukkan kenaikan purata setiap tahun sekitar 31%. Tetapi adakah kita telah berjaya membangunkan manusia di sekolah? Itu soal yang kedua. Isunya berlaku di Melaka sebagai contoh. Kita sedih bila Menteri Pendidikan ditanya semalam, adakah murid-murid ini boleh mendidik SPM? dijawab bahawa murid-murid ini masih boleh lagi untuk mendekat SPM yang terlibat empat orang ini dalam kes video saya nak sebut dalam dewan ini pun kita rasa sedih bagaimana soal, bagaimana sekolah sudah menjadi tempat yang tidak selamat untuk murid-murid kita di di diangkat di ataupun disebut bahawa mereka masih boleh lagi ambil SPM. Sedangkan isu ini bukan isu boleh atau tidak ambil SPM. Isunya memastikan sekolah ini menjadi tempat yang selamat untuk anak-anak kita. Alhamdulillah sebentar tadi KSU Pendidikan telah mengeluarkan kenyataan murid-murid yang terlibat ini dipecat daripada sekolah serta merta dan kalau nak ambil SPM pun ambil SPM di tempat yang lain. Kalau perlu ambil SPM di Pejabat Menteri Pendidikan kalau perlulah. Buatlah situ. Ambil ambil saya rasa sebab itu kadang-kadang Kenyataan-kenyataan ini Janganlah orang politik yang keluar ke kenyataan Bagi kepercayaan pada penjawat-penjawat awam KSU, KSU kementerian Mereka lebih mahir dan mereka boleh tahu Macam mana cara berdasarkan polisi-polisi Yang sedia ada Menteri mungkin boleh buat video uh, Happy birthday PM Okeylah, makna uh, setakat itu Tapi kalau nak bincang lebih lagi Ini kena bagi kepada penjawat-penjawat awam Dan ini kita, kita menyedihkan itu Belum lagi kita bincang soal soal yang melibatkan isu Zara dan sebagainya. Saya tak nak salahkan menteri. Sebab apabila perkara itu berlaku, ia bukanlah salah menteri. Tetapi menangani persoalan yang telah berlaku itu perlu kepada kebijaksanaannya dan juga keprihatinannya lebih. Sepatutnya kita perlu wujudkan sekarang polisi sekolah selamat. Apa polisinya? Kita perlu untuk bertindak segera untuk mewujudkan bagaimana sekolah menjadi tempat yang selamat untuk anak-anak kita. Hari ini kita tengok video kita melihat isu kes video yang tersebar yang tak tersebar yang berlaku yang kita tak tahu macam mana lagi yang berlaku isu-isu yang kita tidak tahu masih belum lagi kita masih belum lagi sampai ke pengetahuan kita pueri pertua sebab itulah saya ingin ingatkan bahawa dalam kita menangani ataupun menerima bajet yang besar ini biarlah bajet ini boleh memanusiakan pelajar-pelajar kita menjadikan atau dalam istilah pendidikan kemenjadian murid-murid dan juga pelajar-pelajar kita. Puan Ibu Tua, saya juga nak nak respon apa yang disebut tadi bahawa kalaulah uh, kita jadi kerajaan, siapakah calon Perdana Menteri? Puan Ibu Tua, soal calon Perdana Menteri ni di kawasan di barisan kerajaan pun tak sepakat. Hanya pakatan harapan sahaja yang yang tegas menyatakan yang Mak Mak Tambun akan jadi Perdana Menteri. Saya nak tak nampak lagi Barisan Nasional bangun dah kata kalaulah mereka menang pilihan raya Tambun akan menjadi Perdana Menteri rakan di Sabah dan Sarawak pun tak pernah kata Tambun akan menjadi Perdana Menteri. Mereka juga kata bahawa macam mana uh, nak bincang soal macam mana bajet ataupun duit yang kami akan akan ambil untuk nak laksanakan apa disebut oleh Ketua Bangka tadi. Yang kita nak bahaskan dalam ucapan kita ialah bajet 2026 yang dibentang oleh Perdana Menteri, bukan bajet daripada Ketua Bangka. Kalau nak bahas bajet Ketua Bangka, kita jadikan Ketua Bangka sebagai Perdana Menteri barulah kita bahas. InsyaAllah. Terima kasih kepada Tuan Saya berterima saya, saya mohon untuk uh, melihat dulu nak sokong atau tak Terima kasih.